Tak silap saya, time sale hari tu saya ada belilah satu screen kan. Screen ni jenis Armageddon dan saya dapat free gift. Free gift dia ialah sebuah speaker daripada Sonic Gear, iaitu Sonic Gear U200. Sonic Bar U200, silap. Assalamualaikum dan hai. Jadi video kali ni kita nak buat review tentang sebuah speaker. Adakah dia berbaloi untuk dibeli sebab harga dia hanyalah RM39 dekat Shopee. Jadi jom kita mula. Jadi speaker ni boleh dikatakan speaker yang murah dan dia sebenarnya digunakan dengan kita punya TV ataupun screen ataupun dengan anda punya laptop ataupun juga dengan anda punya smartphone. Sebabnya ialah dia ada bicu audio. Dia ada satu bicu audio saja, yang ini saja, dan dia boleh mengeluarkan bunyi yang sangat kuat dekat speaker ni. Jangan risau, kejap lagi kita akan test, tapi first kali kita nak tengok dari segi design untuk Sonic Bar U200 ni. Okey, first kali kalau tengok inilah rekaan. Kalau kat bahagian depan ni kita ada macam grill-grill sikit. Okay, saya bawa ke depan sikit. Okay, kat tengah ni kita ada jenama dia Sonic Gear. Kat bahagian kiri dan kanan ni kalau tengok kita ada LED. LED ni tak boleh control kecuali kalau anda nak off ataupun on sahaja. So color dia memang akan berubah-ubah setiap masa lah. Dan kalau tengok betul-betul, mungkin anda tak nampak lah kat sini, dia ada dua woofer kat sini, kiri dan kanan. Kiri dan kanan ni saya dah test dan dia berfungsi macam sebuah headphone. Jangan risau, sekejap lagi kita akan test bunyi dia juga. Okey, dia nampak elegan, dia nampak. Kalau tanya saya tentang berat dia, dia ringan je kat sini. So bahagian atas tak ada apa, dia tulis Sonic Bar U200 je. Okey, kat bahagian belakang ni ada dua lubang kat sini. So dia tak ada function sangat lah. Kat bahagian bawah ni dia ada anti slip. Okey, so kalau letak dia tak ada dah tergelincir kan. Dia lekat kuat lah. Seterusnya pula kalau kita pergi bawah sikit, ini ialah dia punya control. Dia dah lekat kat sini siap-siap dekat wire dia. So kat sini okey, first kali kita tengok ini ialah butang on dan juga off. Anda boleh on off anda punya speaker ni. Okey, tengok saya on dan juga off. Yang kedua kat bawah ni ialah LED. LED ni ialah kalau anda nak off dia punya lampu lah. Mungkin anda tak suka kan, mungkin anda tengah pasang tengah malam ke, bercahaya tak best. So anda boleh lah on dan juga off, anda boleh control dekat sini. Okey, next pula kita ada volume. Untuk volume ni anda boleh pusing-pusing, laraskan macam biasa lah. Dia agak klasik sikit kat sini. Next pula, okey, kalau saya cabut ni, okey, kita ada dia punya apa, input dia. Input dia kalau tengok kat sini, kita ada USB, okey, type A, dan juga kita ada audio jack. 3.5mm. Anda boleh cucuk kat smartphone anda, nak mainkan lagu pun boleh, tak ada masalah. Jadi saya dah guna dah soundbar U200 ni, saya dah pasang dekat screen, saya dah pasang dekat laptop, saya dah cuba juga dekat smartphone. Saya boleh katakan bunyi dia, kualiti dia tu memang dia biasa je lah. Dia tak adalah terlalu padu sangat. Bunyi dia lebih kepada bunyi yang agak basic sikit, tapi dia tak adalah dentun dentam. Mungkin kalau setengah orang dia akan dengar macam bunyi dia agak flat sikit lah, tapi saya boleh still rasa dia punya bass tu. Dia punya treble agak kurang kat sini, dan dia punya high okey lah. Kalau nak dengar bunyi vokal okey, tapi dia kurang untuk instrumen lah. Cuma satu benda yang saya suka tentang speaker soundbar U200 ni lah, dia punya bunyi tu memang kuat. Kalau saya pasang untuk saya punya bilik ni, saya rasa boleh dengar sampai jiran sebelah ni lah. Bunyi dia tu memang sangat kuat, yang mana saya rasa kalau untuk satu dewan sekolah tu, dia mungkin boleh capai mungkin dalam separuh atau lebih sikit. Bunyi macam ni memang saya galakkan lah kepada anda mungkin nak buat macam wayang dalam rumah ke kan. Mesti nak satu speaker yang mungkin murah, bunyi dia kuat, dan untuk movie saya suka sebab dia agak bass sikit kan. Itu yang sedap. Kalau anda nak beli untuk anda cucuk dekat anda punya TV, saya rasa pun okey sebab bunyi dia kuat kat sini. Tambah pula dia ada LED kat sini. Cumanya anda kena halakan dia ke depan lah. Sebab kalau anda berada kat bahagian belakang speaker ni, bunyi dia biasa lah, bunyi dia tak apa kuat sangat. Memang saya galakkan kalau anda mungkin mencari sebuah, mungkin TV anda speaker dia rosak kan, beli yang ini je. Ini harga dia RM39 dan bunyi dia kuat, itu yang best. Dan satu perkara lagi yang saya suka kat sini ialah bunyi yang dikeluarkan tu clear. Dia tak pecah tau. Bunyi yang dikeluarkan tu dia jelas, anda boleh dengar satu persatu apa yang dikatakan kalau anda dengar berita lah. Jadi bila anda gunakan speaker ni, anda kena cucuk dekat USB type A tu satu, dan satu lagi anda kena cucuk audio jack dia lah. Memang anda tak boleh terlepas, mungkin anda rasa macam cucuk audio jack tu dah lepas kot. Sebenarnya dia perlukan power sikit. Sebab tu bunyi dia kuat kat sini. Jadi setting yang saya gunakan sekarang ialah dekat YouTube 100%, dekat laptop saya ialah 50, dan yang ini kita akan mula pada kosong. Kita akan ralas sampai dia habis.
dia kuat gila. Saya rasa saya tak boleh nak cecah sampai habis pun sebab bunyi dia memang dah menusuk saya punya telinga. Ini baru separuh dekat saya punya laptop, belum saya buka sampai habis lagi. Jadi sekarang kita akan cuba lagu yang ada vokal pula. Ah, nak dengar macam mana, okey ke tak? Okey, saya cuba eh. Macam anda boleh dengar macam tu, macam mana anda rasa kan? Bunyi dia mungkin macam tenggelam sikit lah, tapi still better lah. Jadi sebuah speaker yang boleh katakan ringan, sangat kecil tapi boleh mengeluarkan bunyi yang sangat kuat untuk persekitaran. Dengan harga RM39 sahaja. Saya sebenarnya agak terkejut juga sebabnya sebuah speaker yang mini ni, yang kecil saja tapi bunyi dia sedap. Nak dapat dekat mana kan? Harga pun murah juga. Jadi apa pula pendapat anda tentang sebuah speaker daripada Sonic Gear? Sonic Gear U200. Silap terbalik dia punya kotak. Jadi tinggalkan komen anda dekat bahagian bawah, dan macam biasa jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.